Untuk objektif yang pertama, City Hotel menerima tempahan hotel tertinggi daripada pelanggan iaitu sebanyak 46,228, manakala resort hotel pula sebanyak 23,938 pelanggan. Perbezaan jumlah bagi kedua buah hotel ini ialah sebanyak 17,290. City Hotel juga menerima pembatalan tempahan hotel tertinggi sebanyak 33,102, manakala di resort hotel pula sebanyak 11,122. Perbezaan jumlah pembatalan bagi kedua buah hotel ini ialah sebanyak 21,980. Untuk objektif yang kedua, City Hotel mempunyai jumlah hari penginapan tertinggi pada malam itu iaitu sebanyak 63,082, manakala resort hotel pula sebanyak 47,664. Pada minggu bekerja, City Hotel mempunyai jumlah hari penginapan yang tertinggi iaitu sebanyak 173,174, manakala resort hotel pula mencatat jumlah sebanyak 125,337. Bagi objektif ketiga, kedua-dua buah hotel mempunyai peningkatan dari tahun 2015 hingga 2016 dari segi peratusan penambahan pelanggan. Peratusan penempahan City Hotel sebanyak 196.08%, manakala Resort Hotel sebanyak 120.08%. Untuk objektif keempat, City Hotel menerima pelanggan tertinggi dari golongan dewasa dan kanak-kanak berbanding Resort Hotel. Dari golongan bayi pula, Resort Hotel mempunyai pelanggan tertinggi berbanding City Hotel. Sebagai rumusan, hasil kajian ini adalah amat penting bagi pengurusan hotel supaya hotel dapat menyediakan servis hotel yang baik kepada pelanggan yang menempah. Hotel juga dapat meningkatkan pendapatan dan keuntungan.